Bismillahirrahmanirrahim. Saya mulakan eh. Saya mulakan sesi kita. Ya, okay, uh. Assalamualaikum, selamat petang dan salam Ramadan kepada Prof, Doktor, Puan-Puan, uh, ahli panel penilai, APP dan juga pegawai sektor dengan kualiti MQA. Uh, saya Hasilda daripada bahagian aktivitasi uh, sound social. Uh, merupakan salah seorang pegawai lah yang bertanggungjawab atas uh, sesi kongsian pada petang ini untuk makluman uh, untuk sesi uh, perkongsian ini uh, terlebih dahulu saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada tuan-tuan dan -tuan, doktor tuan -tuan yang sudah hadir meluangkan masa untuk sesi kita dan tujuan sesi perkongsian ini sebenarnya adalah untuk uh, kita dedahkan sember sikit tentang manual tugasan imas melalui APP kepada APP dan juga main, uh, modul modul MPA kepada pegawai STK demikianlah dan uh, suka untuk saya perkenalkan kita punya penyampai untuk sesi perkongsian kali ini adalah Puan Zakia Dr. Wahab pengarah bahagian aktivitas sosial. So tanpa melengah masa saya berikan sesi ini kepada Puan Zakia. Okey, uh, terima kasih Puan Hasila. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera yang bahagia Prof, Dr, tuan-tuan dan puan-puan, ahli panel penilai, penilai serta pegawai MTA dan uh, tak lupa juga saya ucapkan uh, selamat berpuasa kepada se uh, semua yang beragama Islam dan terlebih dahulu saya ingin ucapkan ribuan terima kasih kepada semua penilai dan pegawai NQA yang sudah hadir ke sesi perkongsian uh, maklumat kita iaitu manual tugasan EMAS portal NQA dan juga uh, pendedahan kepada pegawai NQA dan uh, untuk makluman, sesi ini adalah sebagai pendedahan terhadap pelaksanaan penggunaan sistem IMAS e bagi tujuan permohonan serta penilaian program aplikasi sementara dan aplikasi penuh. Uh, dan untuk makluman, program-program yang terlibat adalah program-program dalam takwin A dan juga takwin B yang mana uh, programnya adalah seperti program uh, badan profesional, program berkelompok iaitu program uh, permohonan lima atau lebih program yang sama dan dijalankan di jawangan yang berbeza serta di bawah takwim B iaitu program yang melibatkan aktiviti sementara dan aktiviti penuh berdasarkan piagam sembilan minggu. Itu sahaja program-program yang melalui kaedah penilaian melalui E-MQA Application System ataupun lebih dikenali sebagai IMAS e ya. Uh, untuk makluman yang berbahagia Prof, Dr. Tuan Tuan dan Puan Puan, kita uh, kali ini kita akan uh, pecahkan kepada dua siri iaitu pada 13 hari bulan Mac hari ini uh, kita adakan dan juga pada 24 hari bulan Mac 2025 iaitu pada hari Isnin pada penghujung bulan Mac lah yang kita akan laksanakan pada masa yang sama juga dan uh, mak maknanya kalau sesi ni panel penilai ataupun pegawai MPA tidak ada kesempatan pada tarikh ini uh, mereka boleh join kita untuk siri yang akan datang lah. Okey, untuk makluman, kongsian kita pada petang ini uh, lebih tertumpu kepada ahli panel penilai, penilai yang menerima tugasan untuk pembangunan setelah Januari kalau ikutkan dalam kita punya data kita menerima Uh, sebanyak 12 program iaitu melibatkan tujuh permohonan di peringkat FA dan lima program di peringkat PA yang mana yang melibatkan 25 orang panel lah yang terlibat uh, dan manakala siri yang kedua dan ketiga kita buka kepada panel-panel penilai yang tidak dapat hadir dan kita open juga kepada panel penilai yang mungkin untuk cycle yang seterusnya. Okay, okay sebelum kita Okey sebelum kita lanjutkan kita punya perbincangan uh, untuk taklimat saya ini uh, yang saya akan fokuskan pada hari ini adalah saya akan ceritakan sedikit tentang latar belakang uh, makluman yang kita akan maklumkan kepada panel penilai iaitu perkara, perkara yang menjadi update lah untuk dimaklumkan kepada panel dan juga pegawai berkenaan dengan permohonan dan penilaian akutasi di bawah sistem e ini perbezaan dokumen uh, PPT melalui uh, modul yang lama iaitu menggunakan Google Drive dan juga sistem IMAS. E seterusnya kenaan tugasan atau modul uh, IMAS e kepada portal APP untuk ahli panel penilai. Yang seterusnya kenaan dengan modul IMAS e kepada pegawai sektor jaminan kualiti. Macam mana pegawai uh, sektor jaminan kualiti akan melihat Uh, apa tu program-program yang di bawah pengendalian uh, pegawai berkenaan lah. Dan di akhir slot kita ada sesi Q&A di mana uh, pegawai ataupun ahli panel penila penilai yang apa tu masih lagi ada sebarang kemusykilan ataupun isu-isu yang berbangkit kita buka soalan-soalan untuk panel penila penilai bertanya di dalam ruangan chat dan kita akan jawab secara terus ataupun kita akan jawab uh, di dalam chat kenaan lah. Okay. Okay, uh, sedikit latar belakang. Mengapa wujudnya IMAS yang kali itu kan kita dah ada sistem sedia ada dan panel pun dah selesa dengan sistem sedia ada. Ia adalah berdasarkan kepada dokumen perancangan strategik NQA 2021, 2021, 2025 yang mana ada menyiasatkan beberapa inisiatif ya, uh, iaitu untuk memperkenalkan dan memperkemaskan sistem otomasi proses kerja sedia ada terutama bagi memberikan perkhidmatan yang terbaik kepada stakeholder dalam sistem penyampaian yang efektif dan efisien lah ya yang melibatkan proses-proses utama MQA berderusi pembangunan semula dan penambahbaikan pengautomasian sistem aplikasi utama MQA yang kalau dekat sini kita ada sistem aplikasi iaitu uh, proses editasi yang melibatkan aktivasi sementara dan aktivasi penuh uh, audit institusi yang ada proses pematuhan dan suar di situ apel dan juga uh, proses nilai taraf tapi hari ini kita fokus kepada proses aktivasi Iaitu aktivasi sementara dan aktivasi penuh okey uh, penjinamaan semula ESP dan IMAS pembangunan proses permohonan dan pengeliaan aplikasi program pada asalnya adalah dengan mengembangkan proses uh, fungsi portal wujudkan sedia ada iaitu e-mas yang kita kenali sebagai ESP dan perjenamat ini kita kenali sebagai ENA accreditation system lah dan untuk makluman bagi uh, melihat uh, sistem ini berjalan kita telah melaksanakan ujian rintis yang melibatkan 9 IPTA dan 7 IPTS yang setuju menyertai sesi ujian rintis oleh kita kutasi dan kita telah memproses sebanyak 12 permohonan melalui sistem IMAS lah dan panel penilaian yang terlibat untuk program di peringkat kutasi sementara adalah 14 orang panel dan untuk kutasi penuh iaitu seramai 10 orang panel maknanya 2 kelompok orang panel telah pun menguji kita punya sistem dan telah uh, berjaya lah uh, melaksanakan proses penilaian melalui sistem portal uh, IMAS ini melalui portal APP. Okay. Seterusnya uh, sistem IMAS ni telah, telah digunakan, digunakan sepenuhnya oleh IPTS okay, ataupun PPT bagi permohonan bermula Januari 2025 eh. ya. Sehubungan itu Sesi taklimat ini uh, kita adakan untuk menjelaskan proses serta kaedah penggunaannya yang melibatkan pegawai NDE dan juga panel penilai sebab sekiranya menerima permohonan daripada PPT yang uh, permohonan daripada 9 minggu ataupun permohonan daripada taklim A dan B yang menggunakan IMAS panel penilai memang akan menggunakan portal penilaian PPT untuk membuat melaksanakan proses penilaian lah. Walau bagaimanapun, untuk proses ni kita masih lagi sistemnya belum lagi dilaksanakan sepenuhnya dan sekarang adalah proses transisi di mana uh, panel penilai akan melihat permohonan daripada PPT melalui sistem IMAS dan penilaian akan dilaksanakan di dalam portal APP dan APP akan memuat turun format laporan dan template kopal rubrik rating yang boleh didapati di portal APP seterusnya dokumen permohonan APPT dipapar pada portal APP dan penilaian dijalankan secara manual maknanya penilaian masih lagi dilaksanakan seperti sedia uh, sekarang bukan, uh, belum lagi kita laksanakan penilaian di dalam sistem maksudnya panel kena lalu lepas tu uh, kena buat laporan secara manual eh uh, untuk baluman panel penilai dan juga pegawai LPUA uh, kita punya sistem EMAS untuk panel penilai untuk proses penilaian ni dijangka akan selesai pada Mei 2025 Insyaallah dan uh, jangkaannya pilot test akan dilaksanakan bagi penilaian cycle March 2025 so sekiranya eh um, dia punya sistem telah selesai webinar kepada APP akan dilaksanakan secara berperingkatlah setelah pembangunan sistem selesai dilaksanakan. Okay. okay uh, saya maklumkan dahulu, sebelum ini uh, penilaian panel panel akan menerima tugasan ataupun email daripada MQA dengan attachment uh, dokumen melalui Google Drive dan uh, dokumen kenaan dokumen PPT akan dimuat turun melalui pautan Google Drive manakala bermula pembangunan cycle Januari 2022 semua dokumen PPT akan dipaparkan di portal APP di mana panel akan menerima juga email daripada MQA dengan attachment pautan uh, link di portal terus ke portal APP. Um, ya yeah, dan uh, akan keluar email tugasan yang seperti saya maklumkan tadi lah akan menyertakan pautan link portal APP dan seterusnya di dalam di dalam sistem e-bus ni uh, kita boleh lihat Uh, dalam pautan emas.nta.gov.my ada kita tiga modul di situ iaitu modul pegawai NTA yang mana di situ terdapatnya maklumat permohonan program maklumat APP dan juga borang A yang telah diberikan oleh panel maknanya pegawai NTA boleh melihat maklumat-maklumat tersebut di dalam modul uh, pegawai NTA lah manakala uh, modul PPT Disanalah PPT akan membuat permohonan dan juga membuat pembayaran di dalam modul PPT berkenaan. Dan terakhir adalah modul APP di mana di situ panel akan membuat semakan dan penilaian program. Sekiranya panel menerima tugasan, so boleh terus ke situ untuk lihat tugasan yang perlu dilaksanakan ataupun dibuat penilaian lah. Okay, seterusnya, kita lihat apa yang perlu dibuat oleh panel. Apabila menerima email daripada MQA yang mengatakan ada tugasan dan kita attachkan sekali tadi dengan portal APP, panel perlu uh, log masuk dengan menggunakan ID pengguna dan kata laluan. Diharap di sini panel penilai ingatlah ya, ID pengguna masing-masing dan kata laluan. Kalau tak ingat, uh, boleh wujud menu login pengguna APP yang kita juga telah sediakan untuk membantu panel uh, untuk membuat login kenaan dan sekiranya terdapat masalah semasa membuat uh, login kepada portal kenaan boleh emailkan kepada unit APP NQA untuk bantuan lah. Okay. okay. Seterusnya, step seterusnya Apabila dah berjaya log in, panel perlu membuat pengesahan iaitu borang akuan bebas rasuah dan kerahsiaan borang A, borang integriti bagi membolehkan APP mendapatkan dokumen penilaian bagi melengkapkan tugasan. Selepas so, dikesahkan dan seterusnya APP perlu klik hantar akuan untuk senarai tugasan penilaian dipaparkan. Maknanya, ya, uh, panel klik dulu hantar akuan penerimaan Baru dapat list tugasan apa yang uh, diterima Dan apa program daripada PPT mana Baru uh, boleh dipaparkanlah baru maklumat tu uh, Panel penilaian boleh semak Dan salinan mora A boleh didapati di paparan Untuk membuat cetakan dan simpanan masing-masing Okay So bagi memudahkan uh, panel penilaian Kita tunjukkan sikit simulasi macam mana uh, Panel penilaian boleh buat apa tu bawa penilaian. Manual ini membantu pihak panel penilai dalam penilaian akreditasi sementara MQAPA atau akreditasi penuh MQAFA. Pelaksanaan MQAPA dan MQAFA oleh pemberi pendidikan tinggi melalui IMAS berkuat kuasa mulai permohonan Januari 2025. Sebelum penggunaan IMAS oleh PPT, APP menerima tugasan yang perlu dimuat turun melalui pautan Google Drive. Permohonan mulai Januari 2025, tugasan akan dipaparkan di portal APP. Layari portal imas di imas.mqa.gov.my. Pilih modul APP untuk log masuk ke portal APP. Masukkan ID APP dan kata laluan yang telah didaftarkan dan klik log masuk. Menu yang dipaparkan untuk tujuan penilaian adalah pelantikan tugasan, tugasan penilaian akreditasi sementara dan tugasan akreditasi penuh. APP diminta untuk ke menu pelantikan tugasan bagi membuat pengesahan akuan bebas rasuah dan kerahsiaan ahli panel penilai dahulu bagi membolehkan panel mendapatkan dokumen penilaian bagi melengkapkan tugasan. Klik butang pengesahan akuan bebas rasuah dan kerahsiaan ahli panel penilai Borang A untuk memaparkan akuan. Klik butang hantar akuan untuk mengesahkan. Senarai tugasan penilaian akan dipaparkan. Salinan surat akuan bebas rasuah dan kerahsiaan APP boleh didapati pada ruangan umum maklumat penilaian. Klik papar dokumen untuk membuat cetakan atau simpanan. APP perlu memuat turun format laporan penilaian dan template kopal rubrik secara manual untuk membuat penilaian. APP tidak perlu memuat turun dokumen PPT memandangkan ianya boleh terus dipaparkan di portal APP ini. Antara dokumen yang dipaparkan untuk penilaian oleh APP adalah dokumen PPT, senarai seimak, part A maklumat institusi, part B maklumat program dan part C maklumat standard program, KOPER. Untuk pertanyaan dan bantuan lanjut, APP boleh menghubungi pegawai bahagian akreditasi yang dinyatakan dalam email pelantikan tugasan. Sekian, terima kasih. Okay, itu kita punya sedikit simulasi kepada panel penilai. Dan video tu kita akan upload untuk membantu panel lah sekiranya. Permohonan baru, akreditasi sementara, pengisian maklumat kursus. Klik pada... Okay, uh, ada teknikal sikit eh. Okay, untuk makluman, panel penilai uh, perlu menyediakan laporan berdasarkan format laporan uh, rubrik 3C ini berdasarkan laporan versi emas ya. Eh. berdasarkan emas menggunakan format laporan rubrik 3C, uh, rubrik 3C dan laporan popa rubrik rating dan untuk makluman panel penilai dinasihatkan untuk tidak menggunakan template uh, sedia ada iaitu template mungkin okay, panel dah ada template sendiri untuk laporan uh, tapi apabila menerima permohonan yang untuk cycle Januari 2025 dia ada sedikit perbezaan so maknanya panel penilai perlu menyediakan uh, template sendirilah berdasarkan uh, template Kompa uh, rating, rubrik rating yang kita sediakan Okey Selanjutnya berkenaan dengan Kita juga menyediakan satu update online Yang akan diberikan kepada panel Dalam membantu sesi pengajaran yang memaparkan dokumen PPT Dalam pembohonan kita sementara Dan aktivitas penuh di email pelantikan tugasan Mulai uh, Cycle Februari 2025 maknanya panel yang menerima permohonan penilaian untuk cycle Februari 2025 kita akan bagi sekali satu kitiran online lah tapi untuk panel yang sedia ada yang menerima permohonan penilaian untuk cycle Januari kita akan bagilah sekiranya ada keperluan dan kita akan panjangkan maklumat ini kepada panel penilai video secara visual juga boleh didapati dalam uh, pautan yang setera yang kita ada berikan tu boleh saya tengok bad juga kat situ. Okey, um, itu sahaja untuk uh, panel penilai. Seterusnya kita pergi kepada modul untuk pegawai MPA pula. Ya okay, untuk pegawai MPA, Pegawai perlu memasukkan nombor kad pengenalan dan kata laluan seperti mana dalam gerbang MQA. Ini yang telah didaftarkan dalam sistem MQA. Pegawai perlu ingat dan boleh log inlah lah untuk masuk ke dalam IMAS. Okay, di, apabila dah log in, pegawai boleh membuat carian di bahagian maklumat program. Sama ada aktivitas sementara atau aktivitas penuh dan uh, boleh juga membuat carian melalui program, nama program dan juga ppt yang uh, disenaraikan di bawah tindakan pegawai pendatang lah. so boleh klik setiap button tu so kita tunjukkan sedikit simulasi macam mana pegawai boleh semak maklumat-maklumat yang diperlukan lah. so, bila log in dengan kata laluan yang ditetapkan, um, kau boleh tengok maklumat program. Okay, program untuk contoh, untuk akutasi penuh. So, masukkan nombor rujukan. So, boleh buat carian. Seterusnya boleh lihatlah nama programnya, mesti mana, program apa. Lepas tu kita boleh tengok paparan dia. Dan yeah, seterusnya ada beberapa maklumat lah yang boleh kita semak. Dan panel boleh tengok, uh, pegawai boleh semak dan part A, part B, part C untuk kita C penuh uh, di bahagian part B tu nombor 14 kita boleh tengoklah 21 item untuk FA yang mana PPT akan masukkan di dalam pautan URL lah nanti dia akan attachkan so pegawai boleh semak sama ada PPT dah pun berikan maklumat tu secara lengkap lah semua item-item item yang terlibat PPT dah penuhi. Okey, kita juga di dalam ni ada maklumat panel. Maklumat panel yang terlibat dan kita dah lantik untuk program ni dan kita boleh semak dia punya borang A, borang akuan panel penilai dan borang A ini boleh di download dan PT masing-masing akan uh, download print dan masukkan di dalam uh, di dalam file program masing-masing lah. Itu untuk paparan pegawai. Saya rasa itu sahaja untuk uh, nanti boleh semak dan boleh uh, Tengok sendiri lah dia punya Hotel emas untuk pegawai masing-masing okay, Itu sahaja kita punya uh, Taklimat hari ini Segala penambahbaikan selari dengan pembangunan sistem Akan dimaklum dari masa ke semasa Melalui portal ikuti Dan modul MQA dan seperti yang saya maklumkan tadi, webinar kepada APP berkenaan dengan penilaian secara dalam talian di portal EPP akan diadakan apabila pembangunan sistem selesai. Maknanya selepas ni sekiranya sistem telah uh, selesai dalam proses pembangunan tu panel akan menyediakan laporan di dalam portal. Dan lagi secara manual yang seperti sekarang lah. Itu sahaja dan setakat ini saja penerangan saya terhadap manual EPP dan juga modul kepada pegawai dan sebelum uh, tamatkan sesi taklimat ni saya buka soalan kepada panel penilai dan juga pegawai MQA sekiranya ada sebarang soalan dan ada sebarang kekeliruan semasa sesi taklimat untuk saya uh, menjawab persoalan berkenaan secara langsung ataupun terjawab di dalam ruangan chat yang telah disediakan. So terbuka kepada panel penilai sekiranya ada persoalan. Okay, ya, yes. untuk ahli panel pen, APP ataupun pegawai sendiri, MPA yang jika ada sebarang pertanyaan boleh raise, kan kita boleh elak letak lah. Kita adakan sesi Q&A session ni. Okay, Dr. Kev, thank you so much. So far, okay. <laughs> Mr. Au dah ada pengalaman eh. Dah ada pengalaman masa rintis. Kita awal ada sekali kan eh, hari ni. Okey, terang lagi bersuluh. kalau kita ada soalan tu dekat Q&A, tak ada eh. Nampaknya penyampaian Puan Zakyah sangat terang dan jelas apa yang disampaikan. Namun uh, mungkin kalau tak ada, kita boleh habis awal ke? Kita? Okay, uh, tak apa. Mungkin dekat Q&A tak ada soalan. Chat pun kita tengok uh, masih kosong, tak ada soalan. Ah, uh, Mungkin uh, jika sekiranya uh, Prof, Doktor, Tuan-Tuan dan Puan-Puan sekiranya memerlukan ataupun nak tengok lagi Puan Zakyah, kita boleh, uh, boleh, boleh libatkan diri lah dalam sesi yang kedua pada 24 Mac hari Isnin. So dan selain itu kita juga dah upload pun video yang kita share tadi kita dah upload pun dekat YouTube MQA. Boleh juga share-share uh, share -share lah kongsikan kepada rakan uh, APP dan juga pegawai-pegawai yang lain. So akhir kata uh, saya harap sesi ini dapat membantulah sikit sebanyak APP dan juga pegawai dan jangan segan juga uh, untuk bertanya kepada saya atau pegawai-pegawai kertas yang lain dalam sesi Uh, portal LDP ataupun modul MPA itu sendiri dan mungkin Puan Zakiah nak uh, ucapkan kata-kata terakhir tu uh, di akhir sesi pengkongsian kita ini Okey, uh, terima kasih kepada semua ahli pendana penilaian yang masih setia hingga ke akhir sesi diharapkan sesi ini dapat membantu ahli pendana penilaian dalam memudahkan eh, penyediaan laporan yang akan dihasilkan telah dan juga sebagai pendedahan kepada pegawai MPA yang bertanggungjawab terhadap program yang terlibat Setakat ini dua sesi kali ini saya sudah dengan awal bila kita tahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh. berbuka.